Berita menarik kita yang pertama malam ini adalah tentang set foto daripada filem Deadpool 3 ya. Jadi tertiris di laman online promo art bagi Deadpool yang menonjolkan Hugh Jackman dengan topeng ikonik Wolverine-nya. So selain daripada itu, kita juga ada babak di sebalik tabir sesi penggambaran filem Deadpool 3 yang mendedahkan varian Deadpool berambut panjang, diikat rambut macam tocang tu, berjumpa dengan Deadpool, Dogpool serta Wolverine. Jadi untuk segmen ini aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Duan. Apakah pendapat anda tentang Hugh Jackman bakal beraksi dengan topeng ikoniknya dalam Deadpool 3 nanti? Also, paparazzi asyik spoil je set foto sampai macam dah tak ada surprise dah untuk filem Deadpool 3. Silakan. Hopefully banyak surprise lah. Cuma kalau dekat Overlay ni aku nampak pakai mask ikonik dia yang dia tak sempat nak pakai masa The Wolverine, masa director's cut. So memang semua orang pun mengharap dia pakai topeng tu. Tapi aku harap paparazzi tak dapat tangkap gambar yang dia tengah pakai sebab sekarang ni yang semua yang tak ada topeng kan. So dan aku mengharapkan scene pakai topeng tu macam dia moment tu macam camera work tu macam zoom in ke apa ke, macam ada apa dramatik punya music ke apa ke kan, sebab orang dah tunggu lama sangat. Lepas tu aku nak ada explanation lah kenapa perlu pakai topeng. Macam tu lah. Tapi tak tahulah kalau explanation ke tak lah. Kenapa? Ya, kenapa nak pakai topeng? Kalau nak suruh identiti lah kan. So macam Wolverine sebenarnya dia tak kisah identiti dia orang kenal ke tak, sebab dia macam nanti tulus, dia bukan macam Batman ke Spiderman ke suruh identiti sebab nanti orang sayang. Dia macam dia seorang. So orang sayang dia pun dah siapa bercerita ke dia mati kan lah. So dia macam macam biasa lah. So kena ada sempat nak pakai topeng dan hopefully pakai topeng tu macam bukan kejap je lah, macam maknanya lama lah si pakai topeng tu, bukanlah macam dah hujung nak pakai topeng kan. Tapi nak pakai pada awal tu tak lagut kan, sebab kau tengok scene yang kita nampak yang leak oleh paparazzi ni, dia tak pakai topeng lagi. So memang kita mengharapkan dia pakai topeng lah. Asli koyak semua orang macam nak sibuk nak asli koyak kan, sebab apa korang sama dengan komik dengan kartun dia kan. Tapi sebenarnya aku tak kisah sama-sama dia tu, sebab aku dah dapat dia pakai suit ke topeng. Apa lagi korang nak, takkan asli koyak korang terus nak tengok, oh tak boleh. Maknanya korang dah jadi terpaling fan lah kan. Kalau aku lah kan. Aku bukan lah, walaupun aku fan Wolverine pada kecil sama 92 X-Men. Aku dah bersyukur gila ni dia datang balik, berlakon balik. Memang cuma yang aku punya kerisauan dia tu, dia orang tengah syuting lagi tau. Betul banyak scene yang tempat yang sama je kan. Aku macam fikir, bila nak pergi syuting ni? Sebab nak tayang tahun ni juga. Aku rasa memang tak sempat lah. Aku tak rasa benda ni sempat tayang tahun ni. Dia aku rasa postpone next year. Sebab sekarang pun tengah syuting lagi. Betul same scenes pada dulu lagi. So takkan cerita dia pasal dekat sini je kan. Aku tak tahu nak cakap lah. Lepas tu yang Deadpool tu pula, kalau kau perasan darah panjang tu Ryan Reynolds tau. So yang diadakan tu sebenarnya adalah dia punya double, yang muka yang ada macam pakai makeup tau. So Ryan Reynolds yang rambut panjang tu, aku tak rasa tu rambut betul dia lah, dia pakai wig lah. So yang pegang Deadpool tu, aku rasa tu dia punya stuntman atau double. Dia pakai makeup lah, everything lah kan. So Ryan Reynolds berlakon jadi dia punya variant rambut panjang, jumpa Deadpool, dan maybe ada buat camera work sikit lah kan, which is bagus. Kau tengok suit yang Ryan Reynolds rambut panjang tu pun suit dia lain sikit, macam ada dia macam keras sikit. Dia bukan macam Kevlar, macam ada padding lebih nampaknya. Macam body armor sikit, body armor. Dia bukan suit yang Kevlar yang macam ni, dia macam plastik macam tu lah. So lain sikit. So which is good. Ada banyak
version Deadpool. Muka Reno juga. Bukan macam Spider-Man, muka lain semua. So hopefully kita sempat tengok tahun ni lah. Aku tak nak cakap. Kalau ikut dia sama movie ni, aku rasa sempat ke? Macam rasa kalau sempat jadi rushing ke? Memang ketat lah pasal lepas ni still kena post production. So aku pun sangsi yang dia akan sempat keluar tahun ni. Mesti syuting kot. Selalu kau nak tayang, kau dah habis syuting setahun sebelum tayangan. Tu syutingnya schedule yang setahu aku lah kan. So lepas tu kau ada editing, ada ni macam-macam lah, banyak benda lah kau nak kena buat. Lepas tu banyak benda kena buat, banyak phase, barulah kau boleh tayang. Ini kau nak tayang tahun ni tapi kau tak boleh syuting lagi. Aku tak rasa sempat tayang tahun ni. Ataupun nak tayang pun end of the year. Kalau bulan sama, bulan 6, 7, 5 dan 7 tu memang tak sempat lah. Memang tak masuk akal tahun ni. Kalau sempat maknanya dia akan jadi messy lah. Akan jadi macam merebak ya. Memang aku takut jadi tak best. Aku sanggup tunggu tahun depan. Tak ada Marvel tahun ni tak ada filem Marvel pun tak apa sebab kita dah ada Man of Web. Tu cukup untuk aku. Bagi aku tu Marvel juga. Dan Echo. Echo series. So filem ni Man of Web dengan Kraven lah. Jangan delay Kraven. Aku dah lama tunggu Kraven. Tolong lah. Itu je. Alright. So soalan seterusnya adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang kebarangkalian Deadpool Core mungkin bakal beraksi di dalam filem Deadpool 3 ya? Pasal kita dah nampak dah ada Deadpool, lepas tu macam ada kebarangkalian lah ahli-ahli Deadpool Core yang lain mungkin ada juga dalam filem ni. So silakan. Kalau korang tengok dekat overlay tu, Deadpool Core tu lebih kurang kumpulan variant Deadpool. Dia dekat bahagian bawah tu yang lukisan komik tu. Kita ada Lady Deadpool, kita ada Headpool, iaitu daripada dunia Marvel Zombies yang 3 kepala dia. Kita ada Kidpool dan juga kita ada Dogpool dan juga Deadpool. So silakan. Before aku ulas sikit pasal Deadpool Corps ni, aku punya teori lah pasal yang kau bincangkan about the timeline of this movie ni. Kata nak macam sempat ke tak release ni, dia macam si tengah shooting kan. Lepas tu kalau kau tengok macam dia shoot those important scenes tau. All the fighting scenes, scene jumpa dengan variant masing-masing lah, benda semua kan. So what's going on kan? Aku tak tahulah. In true Ryan Reynolds fashion, kau jangan terkejut kalau the movie tu is done lah sebenarnya. Cuma dia orang saja duk pakai suit up, jom keluar dari studio, pusing-pusing lah guru ni saja keliru kan paparazzi. So dia orang duk ambil gambar lah, dia orang tengah shoot lagi scene itu ini. Padahal sebenarnya movie dah habis lah. Dah habis shoot lah. You never know tau. Sebab tu dia macam confident, macam relax ke. So in a way you boleh generate buzz untuk the movie pasal ada paparazzi, tapi tak damaging pun sebab there might be a dummy scenes lah macam tu kot. So maybe that's what they're shooting extra for post. You never know tau. Maybe the movie dah complete lah pun. So dalam dia pun tengah duk buat post maybe dia jomlah lalang dah suit up ni, kita keluar jap, bagi paparazzi sonok ambil gambar. Padahal you know the movie is done, practically done lah. Tu teori aku lah. So that's why they're confident with the timeline. Okay, tapi bila kita sembang pasal Deadpool Corps ni juga, dia it's hard untuk cerita pasal Deadpool Corps kalau kita tak cerita pasal the mechanism yang create this whole Deadpool Corps punya story in the first place. And which is obviously a multiversal punya story lah. Sebab kita cakap pasal Deadpool punya variant semua kan. Which brings me an interesting question. Sebab kalau kita tengok apa yang kita dah nampak dalam the entirety of the MCU so far. So jangan lupa, this movie, as fun as it may be, is a standalone ke whatever ke, is still situated within MCU punya continuity tau. Okay? So kalau kita cakap pasal multiverse dalam konteks of the MCU, kita tengok dah ada beberapa mechanism. Whether this is memang by design or you know, Marvel macam biasa dah planning dan teruk gila sekarang, tapi ada banyak mechanism. Kita ada the dream walking daripada Wanda, that's one way.
Lepas tu kita ada, kalau kita tengok macam The Marvels, kalau the jump portals yang kau tengok dalam Guardians dan Marvels tu koyak kan, yang tu boleh buka a rift into another reality juga, allowing multiversal travel. Lepas tu, adakah dia akan travel melalui, TVA stuff kan? By being the variant in your universe, kau guna the TVA punya tag untuk travel between dimensions and timeline. Ataupun, you never know, maybe sesimple as Deadpool punya teleporter tu yang menyebabkan dia orang teleport into the MCU punya continuity. So, dalam movie Deadpool yang lepas, kita tengok dia pakai, dia pergi bunuh Ryan Reynolds, Green Lantern lah, macam-macam lah dia buat. So maybe one of them dimensional hopping tu dia actually sampai into the MCU, you never know. Ataupun could it be like magic based, macam Far From Home lah. So bila kita cerita saya Deadpool Corps ni, there is actually one mechanism yang menyebabkan the whole Deadpool Corps ni story tu terjadi, which is the nexus of all realities. So kalau kita nak stick to the comic punya story, this multiversal punya mess jadi pasal dia masuk dalam the nexus of all realities. Which aku tahu aku banyak criticize Marvel punya universe punya continuity lately, tapi aku have to talk about one more. Dalam konteks movie Deadpool ni, kalau betul kau nak buat Deadpool variants and memang nak buat cerita pasal the Deadpool Corps, and the Deadpool Corps tu jadi because the nexus of all reality, then kenapa tak ada pun dalam post credit scene untuk Werewolf by Night? Sebab dalam Werewolf by Night, kau dah ada the main thing which is intrinsically linked to the nexus of all realities. In a post credit scene, kau boleh guna main thing untuk introduce the nexus of all realities. And then dalam Deadpool punya cerita ni, that could easily become just like the comics, the mechanism untuk jadinya this whole Deadpool Corps cerita lah. So again, more and more missed opportunities as usual. Sebab macam kata lah, banyak kali banding dengan phase 1, 2, 3, dia orang phase 4, 5 ni memang dah tu tak duduk in the same room and berbincang dengan each other. And aku faham takkanlah adaptation ni tiap kali nak sebiji tiap detail macam komik. I understand. Tapi apa yang kita dah tengok so far in 4 and 5, kalau dia buat pala tahu, it's shit. So aku rasa it's not wrong untuk aku to be worried bila kita tengok tiap-tiap kali dah nampak ada details yang takkan sama dengan komik, ada benda gila babi yang so easily boleh set up in other series tapi dia tak peduli pun untuk buat. So that remains to be seen lah. Yang tu dari sudut penubuhan the Deadpool Corps lah. And in fact, one interesting theory juga, maybe watak kita tak tengok lagi dan dia tak tunjuk lagi dalam the leaks ni, there might be Gwenpool pun in this series, kita tak tahu tau. So Gwenpool pun melalui watak dia ada satu mekanism untuk menjadikan this multiversal punya shenanigans jugalah. Sebab one of her abilities is dia ada material awareness and external awareness, meaning dia sedar di dalam komik tau. So, and I know kadang Deadpool they break the fourth wall and so on, tapi Gwenpool actually has the ability untuk travel between comic. Dia aware and dia boleh buat something about it. Tu one of dia punya powers lah. In fact, yang punya meta and kelakar Gwenpool ni, dia tahu komik dia tak berapa popular. Dia kata, bila komik aku berapa isu macam dia cancel. Berapa 4-5 episode cancel. So dia duk lompat pergi komik orang lain yang komik ni banyak sikit episod, bolehlah dia hidup lama sikit. So dia datang, dia lepak lah komik Deadpool lah, apalah. So dia macam watak dia actually kelakar. And walaupun power dia ingat ada some meta bullshit kan, tapi dia ada lah explanation dia. Nanti Kamala akan bagi tahu dia yang she's actually most likely a mutant yang ada reality altering punya powers. So sebab tu at one point dia actually lepak kat Krakoa sebab betul lah sedar-sedar dia sebenarnya mutant. So that's why, so ingatkan dia je macam karakter meta bodoh yang buat for fun je, rupanya dia memang reality manipulator. So sebab tu because dia ada X gene, so that explains her power, which actually sebenarnya rewrite decanonize dia punya origin lah sebenarnya, because she was made as a joke character dulu.
Tapi kali dia buat dia jadi legit. Dia sebenarnya mutant, dia boleh buat itu ini kan. Okay, so yeah, kewujudan Deadpool Corps ni dia menjadikan movie ni interesting pasal then kita tengok what multiversal punya elemen yang dia nak ambil lah untuk justify kenapa ada this corps in the first place in this movie. So the other interesting thing pula selain dia punya multiversal mechanism is siapa akan jadi dia punya opponent. So bila kau ada a legion of Deadpool, so a group of Deadpool, so you can fairly assume maybe dia akan lawan someone yang bukan macam AX ke apa, just another street level punya enemy ke apa kan. So kalau kau tengok dalam Deadpool Corps pun, interestingly ni kita tengok Deadpool punya variants kan, tapi dia pun ada lawan variants of famous punya Marvel characters dalam dia punya comic books run tu, so which is interesting to be seen juga sebab you have character macam Deadpool yang jadi director of S.H.I.E.L.D. yang dia orang kena lawan. Kalau dia lawan bukan captain lah, General America pun ada. Lepas tu and of course bila kau deal dengan the nexus of realities, mereka pun ada clash dengan the Man Thing, which kau ada tengok dalam Werewolf by Night. But aku cakap lawan, but it's more to escape daripada Man Thing sebab dia memang tak boleh lawan dengan Man Thing. Lepas tu and funnily enough, this story even goes cosmic tau. So at one point dia kena deal dengan geng-geng elders. So geng-geng elders ni okay, Collector is an elder tapi dia tak ada kot dalam story ni. So you have your Grandmasters, the Champion, the Contemplator and so on. Lepas tu kau ada suatu big universal cosmic being yang dia orang lawan, which Marvel panggil the awareness lah. So kau nak cerita saya dia orang ni is a whole different sesi pula. Kalau kau nak tanya dalam sesi soal jawab ni, tanya itu. So as of now aku just nak cakap the villains mereka deal with ada some interesting variants of comic book characters yang kita dah kenal, and even sampai kita cosmic beings pun ada dia lawan. So the possibility is endless. It will be really interesting to see what the movie is about. Sebab mula-mula aku macam ada impression maybe the story dia akan jadi pasal ni. Tapi bila dah nampak this latest images, nampak ada Deadpool Corps, aku lost terus. Aku sih tak sure multiversal wise what are they gonna use, who are they going to fight. And this unknown kinda excites me lah, honestly. So harap-harap they don't F it up lah like the rest of phase 4 and 5. Harapan tinggi ni untuk movie ni. Itulah kan. Tapi based on aku rasa echo last week, aku dah lost hope lah dengan MCU sebenarnya. Aku dah lost hope. Ya, aku macam dia dah level Sony Spider-Man Universe dah, dia punya kehanatan dan kegampangan dia tu pada. Alright. So korang ada banyak soalan tentang Deadpool 3. Nantikan kita akan jawab di penghujung live stream ini selepas berita menarik kita yang ketiga. So dengan itu kita akan ke berita menarik kita yang kedua. Alright. So berita menarik kita yang kedua adalah tentang She-Hulk. Terhangat. Jadi pelakon Tatiana Maslany membuat spekulasi bahawa mungkin tidak berminat untuk menerbitkan kedua She-Hulk kerana bajet pertama dengan tinggi sampai 10 Jadi setakat ini siri She-Hulk Attorney at Law adalah siri MCU dengan rating terendah di laman RottenTomatoes.com dengan markah hanya 5.1/10 yang telah diundi oleh 140,000 penonton. So untuk segmen ni aku ada dua soalan juga. Soalan pertama adalah untuk Duan. Adakah anda masih mengharapkan untuk She-Hulk kembali beraksi di dalam MCU Phase 6 nanti dengan She-Hulk Season 2? So silakan. Saya sangat berharap sebagai fan She-Hulk TV series. Saya mengharapkan ini adalah hoax semata-mata. Maknanya dia saja nak pancing itu dan boom, She-Hulk second series.
second season. Tapi kalau tengok gaya macam tak ada harapan lah. Tapi aku mengharapkan watak sihat tidak dimatikan macam tu je lah. Sebab dia boleh digunakan dalam siri Marvel yang lain ataupun filem Marvel yang lain. Sebab dia sihat ni memang kekuatan dia sebagai watak sampingan. Dia kalau sebagai watak sampingan memang dia menyelah sebenarnya. Tapi bila fokus tu cerita dekat dia seorang, dia jadi mengarut lah. Dia jadi macam Deadpool tapi macam tak sampai macam tu lah kan. Pada aku sebenarnya suka je siri sihat tu, macam dia memang dia macam tak ada arah tujuan, tapi dia macam light lah kan. So untuk kau chick flick balik kerja bosan-bosan nak tengok cerita lawak-lawak yang meta-meta ni kan. So dia kalau dia sendiri dia memang tak ada arah tuju, tapi kalau dia sebagai watak sampingan, bukan cameo lah, dia watak sampingan dekat dalam filem lain, dalam selalunya Fantastic Four, dalam Incredible Hulk, dalam Avengers, watak dia sangat flourish lah orang kata. Sebab dia tak payah nak, kita tak payah nak macam writer ataupun orang yang tulis komik tu, dia tak payah nak fikir apa kita nak buat sihat ni, sebab tu dapat idea pelik-pelik. Tapi bila dia dalam team lain, memang dia orang fokus kat dia punya brute force, tu je. So dia ada function kat situ lah. Selalunya dia tambahan kepada team superhero yang tak ada brute force lah. Macam Fantastic Four, bila the thing tak ada, dia ganti slot the thing untuk kuat semua kan. So kalau Avengers pun sama juga. So selalunya dia banyak function dekat sebagai watak sampingan untuk backup mana-mana series team superhero. So hopefully dia punya watak tu masih digunakan lagi lah dalam filem-filem lain. Cuma aku tak nampak apa next filem yang sesuai dengan dia lah buat masa ni. Macam lambat lagi lah kot nak kemunculan dia tu. Ada dan Daredevil kot, sebab dia dah founding the Daredevil. So kalau Daredevil punya series Born Again tu boleh buat kemunculan ke. Tapi hopefully dia punya tone tu beza lah, sebab Daredevil punya tone confirm lah serius kan. Confirm lah serius, sebab Daredevil dalam Shihab dia jadi badut jugalah, in a way jadi badut. So kalau Shihab buat cameo, hopefully dia macam kena dengan vibe that Daredevil series lah kan. So nampak paling dekat tu lah kot. Other than that aku tak nampak, sebab Fantastic Four pun tak tahu lagi bila, tak ada lagi cerita. Kalau ada pun tak mungkin ada Shihab, sebab diorang mesti nak introduce the Marvel family dulu. So kalau yang far-fetched tu memang Avengers lah, the next Avengers. So lambat lagi lah, sebab Incredible Hulk filem sendiri tak tahu lah kata War Hulk tu betul tak, macam tak betul. Kalau War Hulk tu jadi possibility Shihab tu ada lah. Sekarang ni itulah, cuma aku tak kisah kalau dia cancel season 2 Shihab, tapi jangan cancel Shihab yourself. Kalau kau nak ganti actress pun aku tak kisah kot, jadi watak tu ada. Tapi sebenarnya Tatiana Maslany bagi aku okey jadi jadi the alter ego for Shihab. So aku rasa okey je, cuma sebab Shihab tu CGI kan. Aku tengok kat boleh ni pun dia punya CGI pun not bad tau. Tak nampak masa kau tengok trailer tu apa tu, kau nampak macam Shrek kan. Ni nampak macam real kulit lah yang kelincau. So okey je Shihab ni. So kita tunggu lah. Betul. Aku rasa hari tu masalah skrip je dan masalah pengarah, sebab tu dia nampak macam hanat sikit kan. So soalan seterusnya adalah untuk Munif ya. Apakah pendapat anda tentang pelakon Shihab? Dia macam buta. Dia kata, I think we blew our budget. And Disney was like, no thanks. Dia tak perasan ya bahawa siri dia adalah the lowest rated MCU show, walaupun budget dia was like $225 million.
Dia tak nampak kat Rotten Tomatoes dia like 5.1/10. So adakah ini ego She-Hulk ataupun is that the main reason it got cancelled? The fact that it didn't even find an audience. Silakan. Okay, before aku proceed untuk eviscerate series ni, aku nak setuju dengan Duan dululah. Yang sebenarnya kalau yes aku suka kalau dia je tanam je series bodoh ni. Tapi Tatiana Maslany as She-Hulk aku rasa elok kekalkan lah, because she is a good actress sebenarnya. And aku rasa under better direction the character could have been a lot better juga. With a better script, better direction kan. So there's no reason kenapa the character She-Hulk tu boleh jadi even better lah. And macam Duan cakap lah, selalu dia pun memang function dia not as a main character tau. Kalau kau tengok macam ada any ensemble punya comics kan, bila jadi ada comic arc punya storyline, kau suka tengok dia jadi the muscle in the background, dia duduk tolong macam do the heavy hitter punya job untuk support the other yang non-main guys yang tengah lawan with the troops of whoever lah. The King in Black ke, lawan dengan benda-benda lah Fear Itself ke, War of the Realms. So dia ada lah dia, jadi dia akan tolong-tolong kat belakang macam tu kan. So and even when she's handling the legal cases of super beings and superheroes semua, so macam when she plays a supporting role, macam Duan cakap lah, she's a lot better tau sebenarnya, because I think she was written for that. So yeah, bagi aku tak ada problem pun with Tatiana Maslany, the actress. She's very charming, she's a good actress, but it's just the direction and the writing and the script semua just royally suck lah, which ultimately became the downfall of the show. So tu lah, let's talk about the show. So macam Nick cakap tadi lah, untuk soalan aku ni kita ada sebut sikit pasal dia punya budget kan, which is why it's not just 225 million for this lone season, tapi macam 225 million for 9 episodes. Lepas tu was just dapat very abysmal punya rating. So apa kejadah yang korang buat ni? Ni nak buat bisnes apa, aim ni untuk kerugian ke apa ni? Tu dah budget Avengers Endgame 225 juta ni. Budget Endgame kau tahu tak? Kau dapat 9 episod She-Hulk je. Sampah. So macam untuk menjawab lah soalan ni atau topik ni, aku nak letak beberapa show in context to She-Hulk punya number of episodes, budget and shitty quality. So Nick gave us a good example tadi. Kau bayangkan they spend the same amount on Endgame, tapi dia punya quality tu macam langit dan bukan langit dan bumi, langit dan Hollow Earth. Sampai macam tu beza. The disparity was too great. So macam aku, where did all the money go? Terus sampai fikir ni macam series ni sebenarnya this a front untuk money laundering ke apa ke, aku pun tak pasti. But that's not just the crazy thing lah. So bila aku dapat topik ni, aku pun start lah buat some research for some other shows yang aku quite suka. For example, okay, kita be fair lah, season 1 of some of the more popular TV series and yang sci-fi superhero punya genre. So macam kalau kau tengok, say for example Stranger Things season 1 pun dia macam berapa million je per episode. So it probably amounts to like tak sampai 50 maybe for 8 episode. So compare that to She-Hulk kan. Lepas tu let's see what else. Okay, kata kita ambil full animated feature, the really beautiful 2.5D punya animated project kan, Arcane. So Arcane is just 90 million for 9 episodes, and tengok dia punya critical and fan rating dia berapa. Yeah. And one of the shows yang aku quite suka tengok juga dulu, which is the first season of Altered Carbon. Yang tu pun is a fair comparison. Dia pun sci-fi banyak gila dia punya, you know, VFX and props and everything and sets kan. It's just 70 million for 10 episode. Again, kau compare these figures dengan She-Hulk.
Altered Carbon tu sikit punya best, 70 million. She-Hulk sampai 200 lebih. Arcane 90 million. She-Hulk 200 lebih. And then aku dengan Nick punya favourite, and kalau kau tengok show ni kau akan faham betapa gila babinya what's going on dengan series She-Hulk. That is Foundation. Foundation season 1 is just 69 million. And here's the funny thing, it has more episodes, 10. So dia budget dia 69 juta. Dia ada more episode daripada She-Hulk. Tapi kau tengok cerita tu macam it embarrasses some Star Wars movies tau. Punya cantik dia punya VFX, dia punya world, dia punya setting, dia punya attire, dia punya props apa semua kan. So Foundation tu tak sampai 70 million with more episodes. And She-Hulk is like 200 plus tau. Lepas tu kau ambil other macam high budget punya Netflix shows kan. I kata macam kita ambil Sandman, One Piece and so on. These are all yang satu episode above 10 million. But then you consider macam those series tu macam ada berapa episode tu. I don't think dia sampai level She-Hulk pun. Kalau sampai pun level She-Hulk, the quality is langit dengan bumi. So you really have to ask where did the money go? And here's the thing, kita baru tengok Monarch kan. So Monarch berapa episod je, and most of the episodes banyak scene manusia, drama, berlakon-berlakon apa semua. Scene Hollow Earth dengan Kaiju tu bukanlah banyak sangat, tapi it's so critically well received, and I don't think budget dia setinggi She-Hulk, Monarch, Legacy of Monsters tu. Okay, so fine. Itu kita compare dengan other series kan. Kalau kita compare dengan fellow Marvel punya series ke, let's start with Daredevil, Netflix tau. 13 episodes season 1. Lagi banyak daripada She-Hulk, ada 65 million budget. Kalau kau nak cakap dia tak ada CGI benda semua, but dia punya practical effects, dia punya choreography, dia punya fight, dia punya wire works, dia punya stunt works semua is way more than She-Hulk, which is zero. So it's a fair comparison bagi aku. Langit dengan bumi in terms of quality and budget has way lagi banyak episodes pun. So other Marvel projects, okay, kita ambil recently yang kong semua memang lebih kurang universally agree is best kan. Aku rasa the Loki seasons 1 and 2, each season pun probably like 100 plus 140 million budget, which is 6 episodes kan. Tapi it looks absolutely gorgeous. Ada Tom Hiddleston dalam tu, you know, and it's shot so beautifully, written so well, directed so well. Tapi with just half the budget. So what's going on kan? And then kau tengok show macam Falcon and the Winter Soldier pun 6 episodes, budget pun lebih kurang macam Loki je. Actually Falcon and the Winter Soldier lagi best daripada She-Hulk. Lagi banyak moments yang memorable kan. The reveal of Cap Wilson punya suit, US agent jadi gila. These are moments that stuck in your mind, and kau tahu penting for the street level happenings of the continuity of the MCU kan. If there's one Marvel punya series yang actually equal to She-Hulk in terms of budget ni, is WandaVision lah. Yang tu pun gila-gila babi, bloated budget dia. Sama dengan She-Hulk, but it's way more awesome. Again, langit dengan bumi. Dengan WandaVision, you felt real emotion. Satu, dia ada effect to the continuity of the story, and the effects were a lot better, and they set up so many things, and you have these great cameos, and they tease banyak benda yang cool. So macam, and they bagi more in-depth the character yang kau dah know and love into the psyche of Vision himself and Wanda kan. And even introduce new but lovable characters, macam Harkness apa semua. So walaupun budget dia sama, bloated juga, tapi at least you deliver lah on the quality. So okay lah kan. Pendek cerita, it's a financial calamity, an absolute disaster, a critical and commercial failure. In fact, this is the best example of yang aku selalu cakap, any decision making yang kau buat not based on creativity, instead based on
social reasons, dia akan jahanam. And dia sentiasa jahanam. And it's proven time and time again. And kalau this, okay, kita tahu Disney, Marvel memang tak kisah about the critical reception. Dia ingat dia macam orang just, we shovel shit down your mouth, you akan telan kan. Tapi kali ni, this is a big macam financial punya disaster juga. So if this doesn't wake up something in them, then memang kau ni memang dah lost all hope lah. Memang you are beyond help. So and here's the thing, benda yang aku cerita ni is baru in terms of budget. Aku tak cakap lagi about the creative lah or the narrative punya implications of this idiot new series. From this series, kau ada Titania, which was empowered by Dr. Doom himself, sworn rival to She-Hulk, dah dijadikan badut. You have Abomination, Hulk's equal and rival, dah dijadikan badut. You have Scar, actually a very important character in the Hulk punya lore, and kalau betul macam Duan cakap, rumours about World War Hulk, also character yang sangat penting, and just so unceremoniously introduced as a joke, in a joke series with a joke haircut. Watak yang sepatutnya sangat cool dan penting ni. Intelligentsia is ruined, so that's another thing in the Hulk punya lore yang patutnya cool tapi dah jahanam. The Wrecking Crew pun dah jadi jobbers, pun dah jadi jahanam. The iconic villain team, dia buat jadi bodoh macam tu je. Daredevil was lucky to escape with some of his dignity, although aku risau agak pasal Born Again sebab Wilson Fisk did not escape with his dignity from Echo. Dia dah kena neutered and dah jadi badut. Lepas tu, and here's the best part, even Jennifer Walters, she helped him herself, the main character, gets effed. Pasal they also established that she's a shitty and idiot lawyer in the show, which she's not in the comic. Dia tunjuk berapa banyak case yang dia nak buat benda bodoh, cakap benda bodoh, she single-handedly ruins the case, and then by some joke punya circumstances, benda tu solve. Dia, for a women empowerment show, banyak kali dia tunjuk Jen as this really big, strong, freaking bimbo. So not only you ruin banyak benda dalam Hulk punya lore, banyak benda yang patut boleh buat continuity yang interesting the show ni, you even ruin your main character. And you did all that with a bloated budget, which is 2, 3, 4 kali ganda lagi mahal from all these shows yang aku dah sebut tadi, yang jauh lagi interesting, fun, fan and critically acclaimed. So what's going on here? Aku cakap ni je money laundering je lah. Dia macam tak ada explanation lain. So in fact aku rasa maybe aku rasa budget dia 225 million kan. Maybe 25 million was put into the 9 episodes to buat this show, and the other 200 tu bayar that Megan the Stallion apa tu untuk twerk on the show. That's probably where all the money went. So get cancelled, F off, don't see this bullshit again. But having said that, again, Tatiana Maslany did a good job with what was given. Dia boleh perform better under better direction, and in fact masa last episode tu bila dia pakai the comic accurate She-Hulk punya outfit, aku macam inilah visually aku nak tengok, and doing better shit and saying better shit. So that's potential there. But yeah, let this series die, and whoever apa nama Gao apa tu yang tulis the show. Yeah, well, she shouldn't work Jessica on none of shit. Jessica, yeah, kau buatlah your little, empowerment chick flicks, whatever the hell have you. Don't touch another IP. Yeah, I have to say, whether you like it or not is the truth, which is a predominantly boys-oriented punya entertainment traditionally dari dulu lagi. So here's a funny thing, even when phase 1, 2, 3, when Marvel start to, dia tahu benda ni is comic, for boys, budak-budak suka dulu, and they adapted that genuinely.
boys and girls equally end up enjoying MCU. Bila kau terlebih sangat nak jadikan dia, macam ada komentar cakap ni they hub tadi, macam it just feels like you will alienate the boys and girls tau. So it's just L berterusan. So sampai bila? Stop the rot, save the character for future projects, but never do this shit again. I mean, for the sake of, you know, Disney punya wallet juga. I mean, you guys hate money. Pelik. So, wisen up. Itulah. I think going into MCU Phase 6 di mana kita bakal dapat Fantastic Four dan juga X-Men, aku amat risau pasal yalah dengan kegagalan She-Hulk ni lah, worst rated MCU show, and then kita baru dapat Echo yang hampir, and then before that kita dapat The Marvels yang hampir. Dia macam, guys, you need to learn about, you know, from these failures, you need to learn. Kalau tidak, X-Men pun akan ada agenda, Fantastic Four pun akan ada agenda, Secret Wars pun akan ada agenda. Lepas tu semua orang pergi lari tengok James Gunn punya DCU. Bye-bye MCU jadi sampah kalau lah macam tu. Aku it's sad, but it might be a reality dalam tahun 2025, 2026 nanti. Macam tu lah. Alright guys, so kita dah habis hentam MCU. Sekarang kita akan pergi hentam franchise Fast and Furious pula. Kita akan ke berita menarik kita yang terakhir. Alright, jadi berita menarik kita yang terakhir malam ini adalah tentang bajet Fast 11 dikekang. Jadi ini penting untuk difahami bahawa ini hanyalah ura-ura setakat ini. Menurut podcaster Jeff Snyder yang terpaling palatau di YouTube, filem Fast 11 ataupun Fast X Part 2 bakal menjadi satu throwback kepada filem The Fast and the Furious yang asal daripada tahun 2001 dengan bajet produksi yang dikurangkan dan juga lokasi yang akan berkurangan daripada Fast X. Untuk mereka yang tidak tahu, bajet produksi Fast X merupakan 340 juta dan mempunyai lebih daripada 6 lokasi. Mereka di London, mereka di Rome, Turin, Lisbon, Los Angeles dan juga beberapa lagi bandar-bandar Itali. So, aku hanya ada satu soalan untuk segmen ini kepada semua panelis. Apakah pendapat anda tentang Fast 11 mempunyai lokasi dan bajet yang berkurangan daripada Fast X yang terlebih meriah? So, kita mulakan dengan Duan. Gila bro, 340 juta lagi mahal daripada Endgame bro. Lepas tu tak balik modal. Silakan. Oh, apa tu Fast X kan? Yang 340 million. Gila babi. Bagus lah. Sebab time lah. Sebab dia ingat masa Fast film mana aku tak ingat lah. Yang 1 bilion. Fast 7 kot yang buat 1 bilion tu. Fast 7 kot. 1 bilion. So dia macam, kita boleh setiap series mesti dapat 1 bilion ni kan. So bila, yelah normal lah bila kau dah achieve 1 bilion, kau boleh demand dekat production lah kan. Kau boleh demand dekat studio, aku dah bagi kau 1 bilion. So the next time project aku perlukan kira capital yang lagi besar lah kan. Sebab benda ni kita punya vision lagi besar. Itulah cerita. So cerita dia pun jadi macam yang cerita dia bodoh, so dia tekankan dekat action. Maksudnya nak pergi sana, pergi sini, semua perlukan banyak duit. Dan dia lupa satu benda, masa dia dapat 1 bilion Fast 7 tu, dia menunggang kematian Paul Walker sebenarnya. Sebab tu je. Sebab tu lah semua sebab 1 bilion. Lepas tu Paul Walker dah tak ada, dia kata, we can do it again kan. Lepas tu cerita pun dah mengarut dah. Kau buat benda yang sama. Lepas tu dah tak ada jalan cerita. Dah habis family hero, family orang baik, family orang jahat pula. Dia ada mak lah, ada nenek lah, ada kakak lah, ada adik dia. Dah banyak pula orang jahat pun, seremara semua kau nak lawan. Lepas tu kau minta bajet yang sangat tinggi, which is approved lah kan. So lepas tu mesti macam percaya lah kan, sebab memang sebelum ni bagi. Tapi dia silap sebab orang dah start
kalau dia punya regular fan tu memang still akan setia lah. Kau bagi apa pun dia akan pergi tengok je. Sebab ada yang macam regular penonton, dia macam akan jadi macam, sebab tiket makin lama makin mahal. So dia macam akan pilih cerita yang berbaloi lah. So tak adalah, unless kau memang fan daripada nombor satu, macam keluar apa pun kau kena tengok. Tapi sekarang orang dah kira-kira tiket dah RM20 kau kat Malaysia lah, RM20. Tiket biasa lah, belum lagi Screen X ke IMAX ke benda tu lagi lah. So orang akan pilih cerita yang diorang nak tengok dan membalu saja. So sekarang ni pun zaman kau tunggu review baru kau pergi tengok. Kalau review tak baik, orang tak pergi tengok. So orang akan berkira, orang akan spend duit dekat betul-betul cerita yang diorang nak tengok saja. So dengan plastik lagi apa lagi, dengan lepas COVID lagi, so orang pun kalau kau tengok tahun 2019 tu ada tahun paling banyak sekali dapat 1 bilion dengan 2 bilion. 2020, 2021, 2022 dunia gerah dah turun. Dah banyak-banyak gila dah. So kau dah takkan dapat macam mana tahun 2018-19 punya kutipan lagi dah. Kalau kau dapat 1 bilion tu maknanya dari Amerika kau dia dah macam zaman awal balik, maknanya nak dapat kutipan tu susah. Untuk 5S ni kalau dia yang 11 ni, which is aku dah stop tengok kat masa nombor 7. Kalau orang still nak pergi tengok, aku pun tak larang lah, sebab dia juga punya entertainment apa semua kan. Cuma aku rasa disebabkan dia studio macam tarik handbrake. Ni cerita pasal tarik handbrake. Sebab kau kena fikir balik, berbaloi ke kau spend 300 juta tapi kau tak dapat 1 bilion. Sebab kau lah Van Diesel menjanjikan 1 bilion juga tapi tak dapat berapa ratus juta, which is dia still untung. Tapi dari segi diorang punya percentage tu macam tak seperti yang dijanjikan lah. Bila kau businessman, bila kau bagi 300 juta, kau boleh expect 1 bilion ke atas macam tu. So sebab mana-mana studio pun aku rasa diorang punya the highest budget for certain movie 200 juta lah, 200 juta. So, kalau lebih daripada tu, diorang akan expect lebih lah. Kalau dia akan buat peningan, kalau aku filem ni aku bagi 200 juta boleh dapat 1 bilion, tapi kau 300 lebih tak dapat. So apa yang kau boleh promise? Kalau aku jadi dia punya top management, aku dah tarik handbrake lah, cakap aku takkan entertain kau lagi menggunakan garut ni. Aku akan cut budget dia banyak, kita orangnya banyak ni 200 atau bawah lagi, pandai kau lah. Sebab kalau kau buat bisnes, kau mesti nak modal yang paling sikit tapi nak untung paling banyak. Mana-mana orang pun macam tu. So dah it's about time to that studio top management fikir balik lah. Kalau macam contoh macam Deadpool, masa nombor 1 dia bajet dia 50 juta ke 70 juta, tapi dia dapat dalam half million ke 700 juta, yang tu lah. So, masa tu memang studio making money. So kalau aku nak semua yang macam tu. Maknanya kau bagi bajet macam mana pun, dengan creative decision kau, kelebihan kau, dapat banyak bajet ni tapi kau boleh buat produk yang bagus, biar aku invest kat situ daripada kau bagi banyak-banyak which is wasted. Duit banyak tapi sebenarnya kau buat ke lain. Kau pergi beli kereta tu, katalah beli kereta untuk syuting, kau beli lebih, lepas tu simpan kat rumah kau. Mana siapa tahu? Contoh macam tu lah. Maknanya bajet banyak tapi benda tak sampai dekat production. Maknanya benda adalah dengan kau money laundry ke, gelakkan duit ke apa ke, benda kau main kan. So tengoklah macam mana, apa lagi yang dia nak putar balik kan ni kan. Tak sure lah. Aku nak stop layar kan, terserah kat korang lah. Seterusnya silakan Munif, your thought about over budget. Fast X was like 340 million, lebih daripada 6 lokasi all over fucking Europe. So apa pendapat kau going to Fast 11? Universal dan Paramount macam nak kurangkan budget. Silakan. I mean, ni semua salah modus operandi dia orang lah, so to speak. Sebab kau dah ada
10 movies in the franchise kan, going to the 11, and kau tak pernah buat anything creative with the story. In fact, kau just choose to go linear tau. Kau just choose escalation. So, first movie very grounded. And orang suka gila, memang best. Second movie, too fast, too furious tau. Okay lah, kita macam double the cast, double the protagonist kan. Lepas tu, and then okay, kau macam mesti chill lagi dengan Tokyo Drift kan. Lepas tu dia datang number 4, number 5, kau dah quadruple the cast, quadruple the heroes, quadruple the explosions. Lepas tu next movie pun sama, kereta makin banyak, explosion makin besar, lepas tu the stunts makin mengarut. So bila kau tak ada any creative brain cell and kau just pilih escalation, you dig yourself into a hole sebab kau tak nak end the franchise. Tapi cara kau buat the franchise is escalation. So memanglah makin lama bajet tu makin tahu sebab makin banyak star kena berlakon. Tiba-tiba tak pasal-pasal dah in the twilight of your franchise, masuk pula segala John Cena lah, masuk lah segala Charlize Theron lah, apa semua kan. Lepas tu, and here's the funny thing, bila datang ke Fast X, one of the critics yang diorang dapat apa tau, Yakuza diorang tak pernah sangka dia akan dapat, orang rasa sedikit underwhelming. Kenapa orang rasa underwhelming? So again, bila kau asyik pilih escalation, budget makin tinggi, stun makin mengarut, kau sampai dah pergi space. Lepas tu, macam mana kena escalate lagi? There must be a cap. There must be a limit. And aku rasa by the time dia sampai ke X, maybe dia start dah, okay, budget kena banyak ni je. Kita pun dah pergi space, nak buat apa lagi? Takkanlah Pacific Rim nak datang lepas tu. That's the only way kau boleh escalate dari situ kan. So macam kau, because of the stupid way kau develop this franchise, escalation, now you have nowhere to go. You've dug yourself into a hole tapi in the sky. So kau dah so sekarang kau terperangkap creatively, kau dah terperangkap, narrative wise kau dah terperangkap, budget wise kau dah terperangkap. So bila kau tak approach each movie creatively but lazily pilih cara escalation, dia macam orang kata, kalau kau dah sampai ke tanah, kau turun sampai ke bawah tanah, tu apa lagi kau boleh buat? Kau je boleh gali je lah, masuk lagi dalam lah. Multiverse kan. Bakar panggung. So bila kau, satu cakap ni bahaya sebenarnya when you're creatively bankrupt. Ni bahayanya bila kau lazy. So creatively bankrupt, lazy tapi greedy, tak nak habis-habiskan the franchise. This is why you are where you are sekarang. Padahal each edition kalau kau habiskan, you would have ended on a high. Tapi kau nak buat apa, suddenly dah movie ke 11, tiba-tiba time ni lah kena alamak, budget kena slash. Lepas tu kau dah buat space, kau tak ada lebih pada space. Nak buat lebih pada space, try lah, aku buat tengok. Tu macam kau dah tak boleh pierce that ceiling, literally. Budget pun kena kurang. Dengan lebih pada space, dia pergi heaven terus. Paling tinggi atas dia. Betul lah. Tunjuk dia accident lah sekali, dah pergi heaven. So tu kata, you dug yourself into a hole because you are lazy creatively. Sekarang narrative wise dengan duit, sinilah kau dah sangkut lah. Tapi izinkan aku untuk bagi this franchise an olive branch lah. Aku bagi setitik optimism untuk franchise ni. Kalau diorang decide untuk take this positively and even creatively, there's no reason why the franchise, the next movie could not only do well, tapi tiba-tiba boleh ada second, orang kata awakening untuk this franchise, tapi menuju in a different direction now, a more creative one. Pasal apa? Sebab kalau kau tengok banyak movie yang unexpectedly best, or movie yang in fact jadi iconic pun terhasil sebab kekangan bajet. You just need to look at Paranormal Activity. Paranormal Activity, ironically, walaupun genre completely lain, is mirroring the Fast and Furious punya problem. And then as the next episode of Paranormal Activity datang, makin banyak budget dan makin sampah cerita tu. Padahal masa tak ada budget tu,
So dia tak ada budget, dia kena rely on creativity, bukan escalation. Satu cerita the best. So the same thing can be said with Saw je, walaupun the latest Saw pun memang it was quite well received actually. But dari sudut, budget creates creativity, tu is Saw. Sebab dia tak ada budget. Nak pergi ni je Fast and Furious, pergi 6 location, 7-8 location, dansa kuduro, parti-parti kat pantai ni lah, benda semua. Dia je lama je duduk dalam bilik ni, let's get creative. What can we do dalam bilik ni? At the end, mayat ni sebenarnya tu dalang dia, tiba-tiba bangun lepas kau dah potong kaki, benda semua macam, the orang kata constraint tu creates creativity sebab kau kena solve something. In fact, itulah cerita di sebalik Mad Max yang iconic Desert Wasteland tu pun. Sebab dia tak ada budget nak shoot, macam nak panggil extra ramai-ramai lah benda semua, tak ada. So macam, okay, jom kita ubah naratif sebab freaking tak ada duit. Kita buat cerita saya some future, tengah gurun, so tak fikir saya nak shooting kat bangunan lah. Kita tak fikir nak ambil 60 extra lah nak tunjuk this future world. Dah, kita just shoot dalam gurun. Desert Wasteland. Sebab tu ada kau seorang naik kereta, jumpa lagi 4 orang naik kereta, it's a big deal. Padahal sebab tak ada budget. Tapi that solitude tu jadi Mad Max punya iconic. This is how kekangan they create solutions. Dia macam ni lah, kau tengok Game of Thrones kan, Littlefinger selalu cakap kan, chaos is a ladder. Bila ada masalah, situ ada peluang untuk kau selesaikan secara kreatif. So macam banyak lagi movie, even Star Wars episode 4 dulu, the first Star Wars kan, macam kau bayangkan kau George Lucas, kau pitch cerita ni kat kau punya studio, ni cerita pasal ni ada orang baik ni, dia ada pedang buat benda cahaya kalau hijau, orang jahat ni dia ada pedang dia buat benda cahaya kalau merah, depa ni macam space wizard, ada religious sikit tapi ada macam benda kau cakap So dia memang tak ada budget dulu. Dia memang tak ada budget. So jadi macam mana kau tengok movie tu, dia punya alien landscape dengan troopers hebat banyak. Semua tu either macam spaceship dia memang pakai practical effect. Sebab tu kau tengok sampai sekarang, the effect still hold tau, still cantik. And then benda-benda background and even beribu-ribu ratus troopers kat belakang semua pakai matte painting. Dia tak ada budget. So dia lukis lah. Kau lukis satu-satu. And sebab dia punya, macam dekat planet Jabba tu, dia lukis lah the pintu-pintu karat tu sebab dia hand painted tau. This is not orang pakai 3D software, render bagi karat. So macam dia jadi je CGI sekarang. Kau tengok, okay, real ke tak real, tak tahu, but you know it's CGI, you know it's fake tau. Tapi that Star Wars dulu, sebab tu dia ada that space age tapi rustic vibe. Sebab tu lukis dengan tangan tau. Yang karat tu pun dicat guna matte painting semua. It's a vibe tau, yang kau jadi simbolik dengan estetik Star Wars sampai sekarang. Because tak ada duit, so dia kena hand paint dia punya alien landscape, dia punya buildings, dia punya army of troopers. And benda tu jadi satu visual estetik yang kau tak dapat lah mana cerita sekarang, berpuluh tahun later tau. So what I'm trying to say is that it's not the end of the world untuk the Fast franchise just because budget dia kena slash ke apa. But for the first time in 8 movies or so, kau kena embrace balik creativity. In fact, kau ingat balik when movie yang orang paling suka dulu, or the movie yang orang punya suka that they tolerated 10 more movies dulu, was the first Fast and Furious with the lowest budget. So it's not the end of the world, but kau kena guna lah kepala otak tu sikit. There's no more money, macam there's no more, macam even if you have the same budget lah, for example lah kan, what you gonna do? The same shit? Submarines again, pergi space again, lompat daripada skyscraper ni masuk skyscraper ni again, satu kereta heret turun 2 helikopter again. Even if you had money, it won't solve anything because kau akan buat the same old shit and orang akan tak tengok juga. So maybe this is a blessing in disguise, where the director finally kena for once guna otak and actually make a good movie
for change. Not just depend on mindless escalation and harap on telan. So you had your 11th movie, that's not gonna fly, dude. So either you embrace creativity with a slash budget ni, or you go the way of She-Hulk and piss off. You have overstayed your welcome. So itulah dia. Ya man, aku setuju. I think it is the end of an era lah. Macam cukup lah Fast and Furious ni. Kau bungkus je lah. Orang dah orang yang start tengok filem kau sekarang dah ada anak 3 dah bro. Diorang tak tengok dah Fast and Furious bro. It's like macam tu lah kan. Yes, semoga Fast 11 ni menjadi penutup dan tak adalah sambung dengan anak Dom yang makin gelap ke, sambung dengan anak saudara Dom macam dalam siri animasi kat Netflix tu ke. Tak nak. Udahlah tu. Gen Z tak suka car culture pun. Gen Z pakai Grab je dengan Uber, okay? So dengan itu berakhirlah 3 berita menarik. Sekarang kita bakal membincangkan. Aku ada 20 soalan terpilih daripada penonton di rumah. So kita akan mulakan dengan pertama sekali, terima kasih kepada Ahmad Faiz untuk super stiker anda. Thank you bro. Belanja kita orang tarik. Alright, seterusnya kita mulakan dengan soalan daripada Haziq Nickel yang bertanya, Deadpool kalau dalam komik apa power dia? Ke dia sekadar anjing belaan je? Dan kita ada juga soalan daripada Jeswan yang bertanya, Deadpool ni boleh cakap tak? Kalau varian lain tu boleh cakap, normal. So siapa nak jawab? Deadpool ni kenapa ada anjing versi Deadpool dan bolehkah dia bercakap? Siapa nak jawab? Alright, kita pergi kepada Munif. Silakan Munif. Okay. So Deadpool ni dia actually origin sebenarnya sama with the Wade Wilson yang kau kenal lah. The funny thing is that nama dia pun sebenarnya sama ke Wade Wilson. Cuma bezanya dia dalam sebab dia ni variants kan. So dalam universe dia dia sebenarnya jadi bahan eksperimen untuk this company yang tengah buat beauty product, tak silap aku. So sebab dia ambil real life issues lah kan. Kau tahu dalam zaman-zaman sekarang dia berkata untuk boycott this beauty product sebab cruel animal testing lah, apa benda lah, apa semua. So because of that, depa buat eksperimen dia, and depa ingat dia mati tau. So dia macam failed test subject. Lepas tu depa buang dia, lepas tu cara circus berjumpa dia. Lepas tu depa ambil ni dia macam dia hidup lagi. So that's when dia ada punya standard Deadpool punya healing factors lah, benda semua lah kan. So dia sama je dengan the Deadpool that cuma dia punya origin tu is more tu pasal nak buat produk kecantikan instead of super soldier. So that's why they experimented on the Deadpool lah. Same abilities. Alright. Tapi dia can he talk? Actually can't recall dia boleh talk lah. Dah lama tak baca cerita ni. So aku pun tak ingat. Deadpool Core. Kalau korang nak tahu recall. Ya, korang patut baca Deadpool Core. Alright, semoga terjawab soalan Haziq Nickel ni. Seterusnya Haziq Nickel juga bertanya, bila trailer Deadpool 3 keluar ya? Ada rumours oleh Palatau bahawa dia akan keluar ketika Super Bowl pada bulan Februari nanti. Tapi nothing official daripada Marvel yet. So kita tengoklah sama ada sekarang pun tengah produksi lagi, sama ada dia orang sempat shoot any teaser ke tidak untuk Deadpool 3. Sama-sama kita nantikan. Alright, seterusnya kita ada soalan Nasi Goreng bertanya, lari topik untuk sesi Q&A. Cakap pasal sempat ke tak filem ni tayang. Korang rasa sempat ke Superman Legacy tayang 2025? Sebab nak tunggu edit VFX semua. Dah lah banyak superhero. Yes, I think sempat. Pasal James Gunn akan mulakan shooting Superman Legacy pada bulan Mac 2024. And dia hanya akan keluar pada bulan Julai 2025.
So I think that's way ample time. Shooting pun berapa bulan je, sebulan lebih je. Paling panjang pun sebulan lebih je. And then you have that much time. Kau ada lebih kurang setahun lebih untuk buat VFX. So yes, aku confident that James Gunn akan completekan Superman Legacy in time for July 2025 punya premiere. Alright, kemudian Jaswan bertanya, panelis rasa TV akan muncul tak kalau cameo lain daripada Fox dan MC franchise tu dah banyak leak? Well, at the end of Loki season 2 kita nampak yang TVA sekarang kerja diorang bukan mencantas timeline dah, tapi mencantas Kang. So since movie ni most likely tak ada Kang pasal pelakon Kang dah masuk jail, dan variant ataupun pelakon terbaru yang bakal menggantikan Kang pun tak diumumkan lagi. I do not think that akan ada TVA dalam Deadpool 3 seperti yang telah digembar-gemburkan oleh Palatau you know, di Twitter. Jangan berharap lah, sebab macam aku cakap banyak kali lah, MCU Phase 4 and 5 sekarang ni dia benci continuity, dia benci benda-benda ni, so dia takkan connect, jangan risau. It's sad but it's true. Macam mana? Seterusnya Nameless bertanya, pelakon Supergirl dah umum kan? Tidak lagi. Mereka masih dalam sesi casting call lagi. Dan kalau korang tengok kita punya perbincangan hari Isnin lepas, we went over the 3 pelakon yang kini tengah melalui fasa casting dengan James Gunn dan juga orang-orang kuat untuk Supergirl Woman of Tomorrow. Apple Saiful pula bertanya, so Deadpool time travel guna alat dari kabel lah kan? That is our ongoing theory. Most likely dia menggunakan clock yang digunakan di penghujung filem Deadpool 2 tu. Seterusnya Zul Hakim bertanya, apakah ekspektasi BuzzPop tentang ending Deadpool 3 ni? Kita mulakan dengan Duan. Apa teori kau tentang Deadpool 3? Adakah akan bersangkut paut dengan Kang the Conqueror ataupun The Kang Dynasty atau Secret Wars atau X-Men masuk ke MCU? Silakan. Dia kalau dia dah boleh jump multiverse to multiverse, supposedly ada connection dengan at least multiverse punya teori macam Doctor Strange ke, ataupun kalau dia boleh jump time travel sikit ke, so supposedly ada kait sikit dengan Kang walaupun tak banyak lah. Maybe Kang tu pun bukanlah main villain dia juga, macam cameo ke, end credit ke, tapi sebabkan Kang dah aku ada problem, aku rasa benda tu dah kena scratch, so macam dah mungkin tak ada. So the next thing is most probably pasal Deadpool being Deadpool lah, maknanya dia crossover from Fox Universe to Marvel Universe. Dia dapat self-awareness yang dia adalah yang dia kan boleh break the fourth wall lah. So macam dia self-awareness yang dia maybe tercampak dekat ada universe macam Marvel Universe. Lepas tu dia nak figure it out apa yang tengah berlaku apa semua. So most probably jadi introduction to X-Men lah. Kalau aku punya teori macam this the right time untuk introduction for X-Men, which is bukan secret lagi dah pun, semua orang sudah tahu dah kan. And dah dengar dia bis kat Marvel. So apa lagi yang kau nak buat, sebab bila kau kena, this movie adalah nak bagi tahu yang Fox Universe tu wujud. So it is the best Deadpool movie ni adalah awareness pasal ada different universe. So this is the right time, the right movie nak bagi introduction for X-Men dengan ada Fox character lah. So kalau macam bila ke aku tak sure lah, tapi it's the right time lah. So kita seronok dapat Hugh Jackman balik, tapi dia kena ada cameo daripada Marvel punya actor jugalah. Aku tak tahu lah siapa dia orang nak. Kalau aku nak introduce any character from Marvel MCU tempat yang baru, Phase 4, Phase 5 ni banyak muka baru kan. So kalau kau nak ada faktor yang sikit, kau kena bagi OG lah.
Contoh macam RPG ke Seven. Tapi benda tu macam dah over budget, macam susah nak berlaku lah. So kalau kau tanya sekarang, siapa yang aku tak usah siapa yang jadi center of MCU sekarang ni. Dulu kita adalah Iron Man ke The Avengers lah. Sekarang ni Avengers pun tak usah siapa yang akan jadi the face of MCU untuk jadi penerangan untuk Deadpool. Bro, kau tak tahu ke? Nama dia Captain Carter, bro. Captain Carter, bro. Dia paling penting, bro. Dia yang terpaling penting dalam MCU sekarang, bro. Captain Carter, Betul. okay? Aku rasa tu orang yang paling sesuai sekali. Lepas tu Kahori, lepas tu Gaya. Kahori lah. Semua ni. Ini yang penting, bro. Ini center, bro. Ada Center. seorang lagi. Ada seorang lagi apa? Adalah Captain Carter lah, betul juga. Captain Carter dengan apa? Captain Marvel lah kot. Apa? Captain Marvel sekali dia kot. So dia cukup korang lah kot. Oh, tough juga. Tough juga. Sayang sebab bagi aku Deadpool kena jumpa kepala of MCU lah, which is supposedly RDJ lah. Terus macam wow kan. Ataupun Spiderman Sony tu yang jadi. Sepatutnya Spiderman tapi macam tak boleh pula. So kepala of MCU sepatutnya RDJ lah. So RDJ tak ada. What's the next big thing lah kan. Buat aku ni aku boleh cakap hopefully Deadpool surprise lah. Tapi memang kena ada wakil daripada MCU lah sebab Hugh Jackman still Fox kan. Dia tu lah, dia kena ada wakil daripada MCU macam kena acknowledge Deadpool lah. Macam si Tom Holland acknowledge Tobey dengan Garfield lah, macam tu lah. So kena ada orang daripada MCU. Kata ke Malang Chow, tak tahu lah siapa. Aku rasa dia akan jumpa kata-kata dengan Watu punya. For sure lah. Pasal kau dah cakap pasal multiverse kan. Kau dah cakap pasal dunia-dunia variant kan. Apa lagi kata-kata, bro? Betul lah kot. Alah, kita tengok lah. Alright, seterusnya apa pendapat kau, Munif? Apa yang kau harapkan yang bakal muncul dalam Deadpool 3? Aku rasa ending dia akan jumpa Kahori. Aduh, dia macam ni lah. Again, bila aku bagi satu komen ni, dia akan derive from aku punya personal experience lah. So, personal experience tu lah phase 4 and 5 ni kau tengok, bila ada banyak spot yang perfect untuk dia introduce sesuatu, dia takkan buat. Macam aku ulang lah, kau dah ada series Moon Knight, kau dah pergi Egypt, Multiverse Saga, nak cakap pasal The Council of Kangs, satu hieroglyph Ramatat pun tak ada. So yang tu macam kalau bola, yang tu dah bagi sepakan penalty je, aku macam tak nak ambil. Okay, lepas tu kau tengok other things banyak lah, macam multiversal punya perihal kan. Tak kisahlah daripada Doctor Strange yang buat ke, Wanda buat ke, apa America Chavez buat ke, sikit pun macam tak tease Kang because of these things kan. Okay, fine. Lepas tu Multiverse Saga, macam aku cakap ni, Werewolf by Night ada main thing, tak tease pun kat post credit dia pasal the nexus of all realities. And kalau aku nak ulang memang panjang lah perbualan ni. Tapi senang cerita, benda yang kau rasa dah macam terhidang, orang putih kata just handed to you on a plate tau. Dah terhidang, dah ada piring semua cantik dah, dia tak ambil, dia takkan buat. So, macam kata dia lupa tau benda yang buat phase 1 to 3 tu best, which is tengok the connection between these good movies, interconnected kan. Dia orang benci benda tu sekarang, sangat disgusted dengan benda ni, sangat benci, sangat allergic dengan benda ni. So aku punya teori pasal Deadpool ni senang. Ryan Reynolds dengan Hugh Jackman akan wrap up dia punya story, whatever kind of story yang dia tengah cuba nak ceritakan daripada movie ni. Lepas tu kau akan tunggu at the end of the movie, dia akan resolve macam tu je, as in the movie punya plot lah. Dia takkan address apa-apa from the multiverse ke apa ke. And then kau tunggu. Lepas tu ada end credit scene, dia akan bagi scene troll, scene badut. Lepas tu habis. Aku hampir guarantee lah, this is precisely what will happen now.
Kau fikir dia ni nak muncul. Macam Duan cakap lah. Macam actually benda Duan cakap tu bukannya macam orang kata wishful thinking or terlalu berharap apa. It should be the logical thing. Someone from the MCU patut sambut lah sebab kau dah nak introduce the mutants kan. The Marvels pun dah lebih kurang dah buat kerja dia. Lepas tu maybe kat sini pun so that dia bukan jadi macam one off. Dia jadi macam the mutants are coming and it's important kan. So itulah banyak kali aku fikir dia akan obviously buat macam ni, macam tu dia tak buat. So aku rasa this will be the same thing. Dia takkan ada anyone from the MCU yang akan muncul. The movie akan habis macam tu je. Dia akan ada badut and credit scene. Lepas tu dia akan berharap cakap kau tunggu payoff dia ada dekat apa Secret Wars, serius dekat Secret Wars nanti ada. Kau tunggu Secret Wars nanti. Situ semua akan termeterai. Serius, tolonglah percaya kami. Betul. So movie leading up to Secret Wars tu macam biasa dia akan do everything they can untuk kecewakan kau. Kau takkan dapat apa-apa cameo yang menarik, kau takkan ada setup yang bagus, kau takkan ada connectivity between the movies, sampai mampus pun tak ada siapa nak address pasal patung besar lah Eternal tu. So nothing matters. Aku tunggu Secret Wars. Situ semua payoff dia ada situ. Aku punya prediction lah. Aku mengharapkan dekat ending nanti masa post credit kau ada Vulture lakonan Michael Keaton dengan Morbius si tarik meto. Dia akan datang, Deadpool, jom kita orang join Sinister Six untuk mengalahkan Spider-Man. Lepas tu dia macam Spider who? What the fuck? Lepas tu dia tembak Michael Keaton dengan Morbius. Lepas tu habis tu. Yeah. Yang tu yang aku nak tengok. Aku tak sabar nak tengok. Jangan tertembak Madam Web Jangan sentuh Madam Web Tak, lepas tu dia comolok dengan Madam Web. Lepas tu dia kata Into the Spider-Verse, baby. Into the Spider-Verse. Yeah. Itu yang aku harap lah. Please lah. Come on Ryan, come on. Alright. Pun saya pula bertanya, variant Deadpool yang rambut panjang tu variant yang berbahaya ke? Sebab dengar rumor dia adalah villain Deadpool 3. I don't think he is part of the Deadpool core. Adakah Deadpool core pernah lawan Deadpool variant yang rambut panjang macam samurai macam tu? Apa pendapat kau? Silakan. Kalau kau tengok cerita yang Deadpool Corps tu, dia ada the only clear dia macam Deadpool variant yang bukan pada side dia pun is Deadpool of S.H.I.E.L.D. lah. Sebenarnya dia ada seorang Deadpool yang in another multiverse, so dia jadi director ke head of S.H.I.E.L.D., something like that lah. So kalau going off by the comic, itulah just that guy. Tak usah rambut dia panjang ke benda ke. So bila kita tengok this top knot Deadpool Ryan Reynolds, aku pun tak sure ini datangnya dari mana. Could be a new character, could be an original punya variant. So itulah kalau dalam komik tu sendiri yang dia pernah lawan, a Deadpool yang not part of the corps is the Deadpool of S.H.I.E.L.D. Deadpool yang jadi agent of S.H.I.E.L.D. So and dia tak nampak macam tu. Tapi here's the thing, aku tak tahu lah, here's the interesting thing. Kita tahu cara Reynolds tu macam masuk air kan. Kalau kita tengok gambar yang Nick share tadi tu pun, we know dalam the Deadpool corps, so there's a lady Deadpool. So she is actually the one who paling dekat nampak macam tu sebenarnya. So maybe Ryan Reynolds nak buat lawak troll ke apa, kau suka gender band kan, mai aku gender band. Yang Deadpool perempuan pun jadi lelaki. Tak bro, Deadpool transgender bro. Baru agenda Deadpool transgender. Kan, aku rasa boleh jadi something macam tu lah. Sebab it's very curious. Pasal macam cakap Deadpool ni aku tak pernah nampak. Tapi ada seorang Deadpool yang tak ada, which is the female variant tu. And rambut dia kenapa sama dengan that female variant tu? Yeah, Lady Deadpool bro. Aku rasa ramai orang akan muntah di program nanti kalau Lady Deadpool merupakan versi transgender nanti. So macam bagus tu. There's a joke within a joke. Maknanya
Maknanya dia nak joke about Disney punya work agenda. Tu yelah. Dia troll Dia dia. lagi tak ada transgender Deadpool kan. So this the first transgender superhero represent on Deadpool. So macam lepas tu dia setiap kali Deadpool nak cakap dengan dia akan feel offense offended lah macam dia pernah salah apa semua lah semua kan. So macam benda tu best kalau betul-betul transgender Deadpool memang best lah. Dan aku harap dia akan still suruh semua orang panggil dia Lady Deadpool walaupun muka dia macam rebel dengan rambut panjang. Please call me by my real name, Lady Deadpool. Habis ya. Jam lah, orang akan jam lah, tak diterima bro. Alright, seterusnya Amal bertanya, Deadpool 3 ni timeline dia bila ya? Menurut Hugh Jackman, ia sebelum dia mati di dalam Logan. I think Logan was 2039, 2039 something like that. So yes, ni masa Logan hidup lagi sebelum filem Logan. Seterusnya kita ada dua soalan theoretical ataupun source material. Bagaimana adamantium dicipta? Antara Wolverine dengan Deadpool siapakah lebih kuat? So siapa mau jawab? Silakan kaki komik kita. Adamantium. Adamantium dicipta sebenarnya kau tengok X-Men 2 apa nama Striker ada explain ada satu komet jatuh. So komet tu jatuh dekat satu kampung ni. Lepas tu orang bawa balik atau orang cairkan komet tu atau dia campur dengan benda-benda lain lah. So terjadilah satu liquid dan dia panggil adamantium. So masa dia tengah cair tu dia boleh di-bend, dia boleh guna lagi lah benda tu. The moment dia sejuk dia akan jadi the strongest metal in the world lah. So dia punya eksperimen gila tu lah dia salutkan dekat tulang Logan. So dia volunteer. So dapatlah adamantium punya claw. So antara Wolverine dan Deadpool sebelum tu, kalau aku sebagai fan Wolverine, kau akan cakap Wolverine lebih kuat. Diorang pernah bertemu dan bergaduh lah dalam Wolverine number 98 kan? Wolverine nombor berapa? Tak ingat lah, 90 something. Cover dia Deadpool tengah cucuk Wolverine macam ni. So at that time Deadpool macam belum break the fall lagi kot. So orang pun dah banyak kali bergaduh. Selalunya aku rasa memang Wolverine menang sebab Wolverine serius sikit. Deadpool suka melawak kan. Tapi aku rasa in ni ada occasion Deadpool pernah menang juga kot sebab Deadpool pernah kill the Marvel Universe macam mana lah. So diorang pun banyak kali bergaduh. Tapi most of the time diorang buddies lah. Tapi kalau tanya Is 88 lah. Is 88 Wolverine 88 first time diorang bertempur lebih juga lah. Kalau aku tanya aku, of course lah Wolverine kuat lagi. Satu based on pengalaman dia hidup lagi lama daripada Deadpool. So dia punya fighting skill. Satu lagi sebab dia ada adamantium. Deadpool memang boleh regenerate balik sama macam Wolverine. Tapi dia tak ada adamantium. Kalau kau tanya aku sebenarnya adamantium. Sebab adamantium dapat reputasi dalam Marvel the strongest metal. Vibranium ni dia macam lebih pada serap dia. Dia serap dan dia boleh buat macam-macam benda lah Vibranium ni. So adamantium ni memang dia dapat julukan memang metal yang paling kuat dalam Marvel Universe. Itulah kalau Marvel dah ada retcon baru punya metal baru aku tak tahu lah kan. Tapi takatnya betul adamantium paling kuat lah. So kalau sebab Deadpool tak ada adamantium, so dia selalu kena slash dengan Wolverine lah. Tangan dia so potong kaki sampai kepala kan. So kalau Deadpool nak potong Wolverine dia ada adamantium, so dia tak nak potong so boleh cederakan je lah, cucuk je lah. So macam Wolverine dia boleh potong pada Deadpool in half apa semua. Most of the time memang kalau kata aku Wolverine menang lah. Pernah juga kau Deadpool menang, tak tahu lah, tak sure. Aku tak sabar nak tengok dalam live action. Ya, silakan Munif. Dia sikit trivia yang quite ironic lah kau cakap saya metal sih, pasal kita tahu macam vibranium tu is memang a space material kan. It's a
alien punya alloy lah, not of this world kan. So dia sebenarnya adamantium tu was developed by military scientists of the US government tu pasal it's in inspiration of vibranium. Dia pun nak create something yang lagi kuat daripada vibranium sebenarnya. So in there what happened is that technically they succeeded sebab adamantium tu memang jadi the hardest metal in the world, but at the same time bukanlah kata dia pound for pound lagi kuat daripada vibranium. Dia cuma sebab properties dia pun berlain. Dia macam apples and oranges tau. While adamantium tu dia jadi increase in molecular structure dia sangat rapat, so dia jadi paling kuat dalam dunia. Tapi vibranium tu pula dia more malleable, so dia more to ada the special properties of absorbing vibration macam tu. So the reason kenapa dia boleh pantul dengan sangat pelik, cun-cun sampai balik dengan Captain America tu is pasal dia punya special properties tu lah. So dia tu macam kata apple and oranges lah. Yes, vibranium tak sekuat adamantium, tapi dia ada that special property of absorbing energy, while adamantium pula is just paling keras. So that's the difference between the two lah. Ya, so tak ada cara langsung nak counter adamantium ke dalam Marvel Comics? Ada. So, kalau dalam komik ada ragu. Tapi kalau movie aku tengok The Wolverine, dia potong Wolverine punya kuku pakai adamantium yang panas. So adamantium jumpa adamantium satu lagi kena panas, so dia boleh potong. Tapi kena dua-dua adamantium lah. Masa Silver Samurai pakai tentulah. Oh, aku dah lupa saya Silver Samurai. Later, the other thing kalau kau refer in the comic lah, macam the death of Wolverine punya run tu kan. Dia as in, dia pun sebenarnya macam some anime manga punya plot juga lah. Kalau sesuatu weapon ke apa benda tu is gila babi overpowered dan memang sangat kuat. So the only thing that can beat that is that thing itself lah. Sebab ada saya ingat aku masa Wolverine mati in that comic run tu, dia kena encase dengan adamantium punya coffin tau last sekali. Sebab dia dah lebur kat adamantium tu, kena badan dia melebur, so dia jadi macam adamantium statue. So the only thing yang boleh encase adamantium skeleton infused mutant is adamantium casket lah. So last sekali tu kena. Tu macam Nameless cakap memanglah the simplest answer is Magneto lah. Tu lagi satu. Magneto pernah ada satu series yang X-Men tu. Dia pernah tarik keluar adamantium, which is skeleton Wolverine nak tarik. Pada badan mati terus. Yes. Lepas tu dia tinggal tulang je. Dia tinggal tulang. Ya, memang kelakar gila. Aku rasa that was Deadly something. Aku tak ingat. It's a 90s punya crossover. Alright, soalan seterusnya adalah untuk panelis juga. Tolong explain sikit komik Deadpool kill the Marvel Universe. Apakah itu? Siapa nak jawab? Munif. Okay, silakan Munif. Apakah Deadpool kills the Marvel Universe? Dia benda ni macam aku tak sure kalau dia within macam Marvel Comics punya continuity tak. Aku rasa tak kot. So kau tengah cakap saya Deadpool kills the Marvel Universe. So kau boleh anggap series ni macam sejenis what if. Dia a type of what if juga lah sebenarnya. So benda ni memang it's a one-off series. Dia tak canon. Kalau kau tengok, kalau kau nak compare lah, macam kalau kau tengok the DCEU punya DCEU punya universe dulu. So dia anggap Deadpool kills the Marvel universe ni macam Robert Pattinson punya Batman. Dia kira macam Elseworlds punya story. So dia macam bukan multiverse, bukan apa, dia memang tak, dia sonok buat cerita asing macam tu. So the idea is that macam mana dia boleh tengok Deadpool, dia boleh go around killing all these famous punya Marvel characters and Marvel teams, you know, creatively kan. So it's just a fun macam character punya eksperimen macam tu lah. So kalau kau baca series ni, kau jangan ambil serius sangat.
sebab dia memang detached. Dia tak ada kaitan langsung with the main Marvel Comics punya storyline. Dia memang untuk seronok-seronok saja. Apa dah baca Duan ni? Pernah baca? Tak. So tu lah. It's just dia memang untuk sonok-sonok je. It's an elseworld story. Tak ada kaitan with the whole thing. So bila kau actually maybe kau nak baca online ke apa, kau tengok, so kau jangan pening kepala kau, tapi ni lepas lepas Infinity War ni jadi macam ni, kenapa je? Kau jangan fikir tu. Tak, dia memang just one shot, its own bubble. Dia bukan multiverse pun, completely elsewhere, tak ada kaitan with anything. Just nak tengok, dia just sejenis what if lah. Kalau Deadpool bunuh watak ni, mesti kelakar kan, mesti cool kan. That was the reasoning behind the comics, purely untuk sonok-sonok. Alright, semoga terjawab soalan kau, Daniel. Seterusnya, Fadil Ahmad bertanya, apa jadi dengan anak Hulk tu yang rambut tocang macam Wong Fei Hong tu? Dia masuk ni lah. Dia masuk belajar Shaolin. Dia berjatuh. Dia pergi Shaolin Temple. Daripada tu, I think seperti Munif suka cakap, biasalah MCU Phase 4, Phase 5 tak ada kaitan. Semua takkan bersambung. Kau tengoklah mana pergi Hercules, mana pergi Star Fox, semua kau tunjuk je dalam, kau tunjuk je. Lepas tu tak ada sambungan. Shang-Chi. Shang-Chi is a beacon. Is calling something. Aku rasa Beast tu pun takkan ke mana. Yang kita masuk ke dunia Beast tu kan. Professor X wants to talk to you. Betul lah. Ni tak fikir. She-Hulk pun set up benda lain tau. Dia tunjuk Wong kan dia pergi rescue Abomination and bawa dia pergi Kamatash lah, pergi jailbreak dia. So what they gonna do with that? Itulah. White Vision, kau ni lah, kau tunggulah benda-benda ni. Semua tak ke mana, semua tak ada payoff. Welcome to MCU Phase 4 and 5. Alright, Mak Rul bertanya, panelis, selepas siri Echo, siri MCU apa pula akan tayang tahun ini? So basically kita ada beberapa siri, iaitu mana dah, tadi aku dah cari baik-baik. Okay, so kita ada Agatha Darkhold Diaries, kita ada X-Men 97, dan kita juga bakal dapat siri animasi Spider-Man, Your Friendly Neighborhood Spider-Man, dan juga maybe Marvel Zombies. So kita maybe ada 4 siri MCU tahun ini beyond Echo lah. Aku dengar Ironheart kena tolak ke 2025, so kita tengok macam mana. Itu Duan punya favourite. Tak sabar. Kenapa dia tolak? Tak sabar je. Yang tu tak pula kau follow up. Karakter yang tak ada orang kisah. Macam Ironheart tu tak pula kau follow up, kau bagi siri kan. Aku nak tengok White Vision. Alah. Aku nak tengok. Tapi masalahnya aku suka The Hood. Macam mana dia ada situ tu? Pandang muka kau. Dah. Kau tahu sekarang dekat Marvel Comics, The Hood dah jadi Ghost Rider yang terbaru sia. This style kot, The Hood tu. Dengan pistol. The Hood tu memang style. Aku tak boleh terima dia ada dalam Ironheart. The Hood tu dulu dia watak bodoh je. Aku rasa sejak New Avengers kot. New Avengers ke apa, ada watak dia baru style tu sikit. Jadi dia punya villain dia dah boring. Dia kata dia dah boring jadi weekend villain ke apa kan, macam ni kira superhero tak take villain of the week Villain of the week dia. So dia macam dia buat satu nation macam jadi kepala. Sekarang dia punya power dia macam dia sebenarnya power dia biasa, dia macam boleh vanish je. Dia macam boleh vanish dah hilang. Dia sebab start dia sebab dia dapat non-stone, so itu sebab apa. So non-stone, so is dia macam crystallize energy batu-batu yang jumpa kat celah pohon Yggdrasil tau. So mula-mula Loki pakai batu tu somehow dapat ke tangan dia. Start tu dia jadi basically a demon. So dia memang demonic powers daripada dia punya hood kan. So dia jadi a demon yang boleh manipulate reality sikit. So dia memang jadi kuat gila. Tu sekarang jadi Ghost Rider. Gila.
Bagus lah. Antara watak picisan yang diketengahkan jadi fan favourite lah. Tu yang Style, aku suka dia. Penulis yang rekod dia balik tu, lepas tu terus take it him seriously lepas tu. Dia dah tak akan jadi villain duit lagi dah. Dia terus jadi the main big boss villain lah, macam dia akan membawa organisasi apa semua. Macam bagus lah. Lepas tu banyak-banyakkan lagi. Bukan yang Agatha Harkness lah, dah mana-mana watak kau kencing. Kau cari watak-watak macam tu lah. Tak faham tu lah apa. Seterusnya ada palatau kata bahawa watak-watak Fox yang lain selain daripada X-Men ya, seperti Fantastic Four, Elektra, Ghost Rider mungkin ada dalam Deadpool 3. Diorang nampak ada gambar Deadpool pakai chain Ghost Rider. So maybe lah. Aku rasa dia sebenarnya kalau kau tak beritahu ada Ghost Rider tapi kau pakai chain Ghost Rider pun dah cukup dah. Ada dia punya barang, tak perlu ada Ghost Rider. His pun okey je kan. Tak tahu lah kalau nak munculkan Ghost Rider lagi main blown lah. Duan, kau bayangkan jadi macam ni ya. Kan baru ni pasal movie The Flash tu. Lepas tu kan Nicolas Cage komen dia kecewa. Kata dia tak tahu apa pun pasal macam cameo bodoh dia dalam The Flash kan. Dia je macam pakai CGI, dia pun macam don't know what the F is going on. Bodoh lah. Dia movie Deadpool ni dia buat lagi sekali kat dia. Ada Ghost Rider kat background. Kena CGI Nicolas Cage sikit. Kata sial 2 kali aku kena. Mesti yang best tu. Dia sedih. Saya datang kerja 1 hari je, okey. Gaji saya 1 hari je. Betul, Marvel. Disney babi tak nak bayar saya. Alright, kita ada 7 lagi soalan menarik. Seterusnya Ipon bertanya, kenapa diorang still tak buat show pasal Nova aku tak tahu itu yang paling sedih daripada Facebook. Karakter yang lain pun tak di explain lagi. Tambah lagi satu wasted karakter Nova. Tak payahlah. Baik kau bagi peluang karakter lain. Yang pasal Nova. Tapi Nova tu macam tambah lagi satu karakter yang akan wasted. Faham tak? So, until dia take it Nova seriously kan, patut Nova boleh, bagi aku kemunculan dia paling bagus lah Guardian Galaxy sebenarnya. Tapi don't miss opportunity. Tak tahu bila dia sesuai nak muncul daripada Guardian, aku tak tahu. Dia Duan, kalau kau cakap kau tak tahu bila sesuai dia nak muncul, yang aku pula rasa, soalnya aku rasa window untuk dia muncul tu pun dah terlepas. Itu concern aku. Sebab okey, katalah Nova muncul sekarang, kau kena explain kenapa masa Ronan pergi lautkan Zenda. Kau ni kat mana bang? Mana kau? So dia nanti jadi bodoh macam Eternal. Macam kau nak kena sebenarnya macam okay fine, Eternal saya cakap kita diarahkan daripada ni, jangan interfere lula. So macam okay fine lah. Tapi macam Nova kau boleh teleport terus ke sini kot. Alasan Eternal dia interfere. Alasan Captain Marvel I'm outer space, I'm kan kat movie. So apa pula alasan Nova? Nova. Saya cerit masa tu, saya tak tahu dia orang attack Zanda. Tahu-tahu dah hilang. Lepas tu saya dapat semua kuasa Nova. Jadi saya pun jadi Casanova. Saya pusing satu galaksi. Saya main je Casanova. Jadi sebab itulah sekarang saya baru balik. Macam itulah. Aku rasa itulah jawapan dia nanti. Alright. So soalan seterusnya adalah daripada Wan Faris yang bertanya, MCU dah dapat hak daripada Universal Pictures ke? Jawapannya ya. Sebab itulah dalam filem Captain America 4 yang kita nampak 2025 nanti akan banyak elemen-elemen Hulk macam The Leader, macam Betty Ross, macam General Ross, semua kembali dalam filem Captain America 4. So, atau why they calling it Captain America 4, pasal it's more like Incredible Hulk 2 starring Sam Wilson, the Black Captain America. Macam kesian Siam Mamat tu, filem dia tapi banyak sangat elemen Captain America, macam babi je. Silakan. Movie tu macam penuh dengan Hulk. So aku tak tahu apa Cap Wilson nak buat tu selain daripada kena lempang. Ingat lah, Captain America at least super soldier tau.
Kau ni you just a regular dude with wings kan. Kalau dalam movie tu ada 2-3 Hulk punya masalah nak solve. So Tapi kau kena macam mana kuat pun super soldier, tapi saya rasa ada Tok No Jutsu. Tok No Jutsu. Tu akan slow-slow kerja kecil. tak, okay. Tapi pasal soalan ni, kau tengok betapa bangang ni MCU sekarang ni kan. Sebab macam Nick cakap, okay, kau dah dapat hak daripada Universal. Alright. Then dia balik pada point yang aku cakap tadi. Macam mana kau dah dapat hak daripada Universal, kau boleh all out buat World War Hulk ke apa saja, you know, World War Hulks ke any of these Hulk punya saga yang menarik kau boleh adapt. And then through She-Hulk, you know, what in preparation of ni kau dah dapat balik Hulk punya ni kan. Kau badutkan She-Hulk, kau badutkan Abomination, kau badutkan Scar, kau badutkan the original Hulk. So why would you do all this? Kalau kau buat semua benda ni disebabkan masa tu memang kau tak dapat the rights kan. So screw Universal lah. Kita bodoh kan watak-watak Hulk kan. Faham lah juga. So macam kau dah dapat balik the rights to Hulk from Universal, and then this is how kau decide to treat the characters before the future project start. So macam tak tahulah. Tak faham. Ya, sedih jugalah. Alright, kita ada 6 soalan terakhir. Seterusnya Jejai Cemong tanya, Nova power dia macam Captain Marvel ke? Dia ada light based powers. Dia lebih macam Green Lantern Corps ataupun Green Lantern daripada DC Comics. Siapa nak jawab? Apakah kuasa Nova? Duan ke Munif? Nova Plus. Munif. Aku tak tahu kuasa Nova. Nova ni dia dia bila dia jadi Nova Prime tu, dia macam empowered by the collective energies of the Nova Corps lah. So macam dia planet dia punya home world dengan fellow Nova Corps boleh kongsi semua dia punya energy untuk empower one Nova guy akan menjadi dia Nova Prime lah. So dia punya power is dia aku boleh kata energy based lah. Sebab dia selain boleh buat concussive blast daripada tangan dia, one of the trademarks is that dia tukar badan dia pun into a missile lah. So dia very high kinetic movements and energy blast macam tu. So lepas tu bila dia menjadi Nova Prime pula, bila digabungkan energy daripada semua Nova Corps, and even aku tak ingat tapi pernah aku baca satu iteration the whole Nova Corps tu pernah datang in the bentuk of a planet pun. So macam lagi planet tu exist, dia akan empower whoever is the Nova Prime masa tu kan. So dia macam bersatu kita teguh lah macam tu. Dia kinetic powers, high durability, superhuman strength dengan concussive blast yang augmented bila semua Nova Corps tu decide untuk channel dia punya energy tu ke dia. So itulah bila cakap pasal the character Nova and dia macam tak boleh lari with the Nova Corps sebab itu saling berkait dengan how dia jadi empowered tau. So satu cakap bila kau dah Guardian sudah tunjuk Zendar, dah tunjuk dia the Nova Corps kena lauk macam tu, lepas tu Nova pun tak datang, tak ada. Dia jadi you know that is his whole origin story situ, tapi tuan punya badannya tak ada. So itulah, I don't see how they can do Nova at this point. Satulah macam boleh cakap lah, aku rasa dah terlambat. Dah terlepas bas. Kalau nak buat pun buat dalam what if je lah. Babi sedih siap. Alright. What if Nova, what if Richard Rider was there the day that Xandar was attacked? Itu yang kita nak babi. What if Nova was there the day Nova Corps was attacked? Itu kita nak. Alright, seterusnya Ahmad Haziq bertanya, BuzzPop tak nak bedah siri Echo ke? Kita akan bedah esok. Aku, Hadi dan juga Sai Ali daripada The Brothers Ali. So kita akan run dan bincangkan tentang mengapa ini siri tersampah MCU. Maybe siri lebih teruk daripada Shihab Sebab tu dirembeskan pada satu hari. Dia tak nak orang tunggu 5 minggu. Kalau orang tunggu 5 minggu betul dapat finale di mana Kingpin kena finger je dengan Echo.
Mesti orang macam staple lah. Babi tunggu 5 minggu, keeping kena finger. Dia macam ni kalau Nick nak buat that comparison kan. Dia tu aku setuju, it's crazy sebab walaupun aku banyak shit on the She-Hulk ni show, tapi to be fair, banyak benda pasal dalam show She-Hulk tu memang is true to the comic, which is why the comic line She-Hulk aku memang tak baca. Sebab it's not my cup of tea, tapi memang banyak benda is genuinely macam tu lah comic She-Hulk. Jenis chick flick, lawak bodoh macam tu apa semua kan. So bila kau compare dengan Echo, honestly speaking, yang lagi respect the source material is She-Hulk by far. So begitulah apa bodoh series Echo ni. Especially bila director dia cakap, oh aku tak suka kuasa Echo dalam versi komik. Aku nak buat versi Choctaw aku, iaitu kuasa fingering. Aku boleh finger Kingpin sampai dia sampai jadi lemah. baik. Sampai insaf. Kau kata kuasa Echo tu sampah, kuasa yang kau buat tu lagi sampah lah babi. Bodoh ya. Dia memang merisaukan bila first strike adalah gaya buat pandai-pandai letak power tak mana-mana. Second strike is Echo pandai-pandai lagi. So aku rasa Agatha Harkness akan jadi third strike. Dia akan pandai-pandai apa semua. Tapi jadi apa? Agatha susah kau nak pandai-pandai sebab dia magic kan. So dia macam anything can happen, magic. Boleh buat apa saja. Boleh buat saja. Tapi macam kelakar tu, Agatha tu watak yang sangat kecil. At least Echo ada dia punya on title apa semua. Agatha tu tak ada komik sendiri, tak ada apa. Pun boleh dapat ni. Sebabkan pelakon tu bagus, berlakon jadi Agatha. Itu pun sebenarnya bukan Agatha yang asal daripada komik yang betul tu semua. Ni macam pelakon tu steal the show. So dapat dia ke on title, bagi job. So macam, tapi kalau tu pun tak berjaya, aku rasa ni dah strike lah macam apa yang boleh menyelamatkan Marvel punya series lah. Movie aku tak tahu lah kan, series. Tak tahu lah. Achilles lah, kau punya final strike weh. Bukan. Yang boleh selamatkan diorang yang ni lah, apa namanya, Ironheart lah. Saya akan selamatkan. Aku nak Hercules dengan Ironheart keluar dalam sama tahun, lepas tu nak Duan tengok dua-dua. Nanak apa tu. Macam tu lah kan. Alright, seterusnya kita ada the last 4 questions. Shikamaru bertanya, Fast 11 director dia masih Louis Leterrier ke? Yes, menurut IMDb pengarah Louis Leterrier bakal mengarah Fast 11. Tapi itu setakat inilah. Kita tak tahu sama ada dia orang akan ada bajet lagi ke, bajet dikurangkan ke, maybe Louis kata fuck off tak nak buat. Sama-sama kita nantikan drama di sebalik tabir Fast 11. Seterusnya Daniel bertanya, Penis rasa John Cena, Jacob Toretto muncul tak untuk Fast X Part 2? Kita dia dah meletup bro. Weh, dalam cerita ni tak ada orang mati je. Macam Agent Ali juga, kalau tak nampak kubur maksudnya tak mati lagi. So aku percaya kalau kita tak nampak kubur Jacob Toretto, so dia tak mati lagi bro. Dia tak mati lagi. You can't see me. You can't see my mayat. So never say never. Maybe kita akan tengok dia beraksi kembali di dalam Fast X Part 2 atau Fast 11. Seterusnya Danish Aiman bertanya, untuk TV siri DCU yang mana berkemungkinan bakal tayang sebelum Superman Legacy pada tahun 2025 nanti? So far kita tahu it's gonna be siri animasi Creature Commandos, maybe late 2024, and maybe Waller. Tapi Waller tak syuting langsung lagi. Skrip dah siap, syutingnya tidak. So I don't know if they're gonna be able to make Waller in 2024 seperti diumumkan tahun lepas masa James Gunn dan Peter Safran mula-mula masuk kerja. Sama-sama kita nantikan. Dan soalan terakhir malam ini, Wan Faris bertanya, pelakon Witcher iaitu Yennefer dilakonkan oleh Anya Chalotra telah diumumkan oleh James Gunn sebagai Cersei dalam Creature Commando animated series. Dia merupakan antagonis Wonder Woman. Boleh ulas sikit. Basically Cersei ni adalah satu goddess ataupun demi-goddess juga dalam the Greek Pantheon, dan dia punya main power ataupun dalam comic book ialah dia boleh menghybridkan manusia dengan binatang menjadi satu
evolusi baru yang dikenali sebagai Animan. Jadi aku rasa kita akan tengok The Creature Commandos, which are monsters, werewolf, Frankenstein, The Mummy semua bergaduh dengan beast, human, animal hybrid. So I look forward to that lah. Entah kenapa James Gunn buat ni. Kenapa? So dia boleh pakai balik dia punya 3D model seperti Guardians 3. Baca sial. But yeah, Animan. Nama pun sama. Sialah. Apa pendapat kau tentang sesi casting ni? Silakan. Itulah aku pun tak familiar sangat dengan DC Comics. I'm more of a Marvel punya reader. Aku baca lah some important punya arc dalam DC punya story sih. Tapi if there's one thing yang aku quite suka bila DC buat, yang ni comics and even live action to a certain extent, is dia pun macam lagi pakar do that, you know, macam James Gunn kata, it's like gods and monsters kan. So even Zack Snyder dulu pun dia try untuk buat that. What if kita civilians is nampak these deity-like beings berlaga dengan each other tau. So, tak tahu lah. Bila aku tengok Anya ni is cast for the role of Cersei ni, I mean, aku don't get that vibe from her. Like, kalau kau tengok lah gambar-gambar Cersei from the comics or even from animated pun, dia nampak macam sangat, you know, that kind of like very sexy tapi cerebral, but also maybe ada a hint of sadisticness to her je tu. And then dia pula memang is this macam godlike being ni kan. So tak tahu, I don't get that vibe from Anya ni. And in fact aku don't really like her as Jennifer pun. So actually macam kalau dia orang buat cast someone for Jennifer who's closer to how Jennifer is in the books and the games, that actress would have fit in nicely for Cersei. Tapi sebab dia orang cast untuk Jennifer pun tak apa nampak je Jennifer. So I don't know, hopefully lah bila dia start berlakon, ada demeanor dia sikit dengan outfit ni sikit, dia akan lagi looks like the part. But as of now, bagaimana aku kecewa dengan the Jennifer punya casting tu, it really doesn't look like she can carry this type of characters, but she keeps getting casted for this type of character. Dia tak ada that vixen punya look. Macam Cersei dengan Jennifer ni. Yeah. Dia dah jadi typecast lah sebagai the sorceress type in a sense. Duan, pendapat kau tentang pelakon Witcher ni jadi Wonder Woman villain dalam animation Creature Commandos tahun ni? Aku rasa bagus. Itu je bagus. Harap-harap nanti komik Wonder Woman pun naik harga lah, yang ada cover-cover dengan Cersei. Tak kot, susah aku nak naik. Sebab dia daripada animation kan, susah sikit lah. Boleh lah naik sikit sebab masa first appearance Cheetah tu pun tak naik sangat tu. Dia macam tak lupa. Tengok Cheetah dengan movie tu macam mana. Itulah pasal based on series dengan cerita tu. Kalau bagus lah. Macam Sihat pun tak macam nak pun dia harga biasa je. Susah nak baca market sekarang. Macam tu lah. Alright guys, so aku rasa dengan itu berakhirlah sesi perbincangan kita malam ini. Terima kasih kepada para panelis kita, Munif, Malek, Kaki Kaiju, dan juga Duan, Kaki Komik, kerana sudi menonton. Terima kasih juga kepada korang kerana rela menonton nak dekat 2 jam. Join us tomorrow di mana aku, Hadi dan Sai bakal membincangkan tentang siri Echo. Kemudian hari Rabu aku, Munif dan juga Jamal akan bincangkan tentang Monarch, Legacy of Monsters. Kemudian hari Khamis, aku and the Brothers Ali akan kencing dan membincangkan tentang Rebel Moon. So, sama-sama kita nantikan. Majulah fandom untuk negara. Bye guys. Thank you. Bye.